Okay, assalamualaikum. Selamat pagi semua. Selamat Hari Ahad. Okey, selalu kita buat live klinik uh, digital making hari Jumaat. So ni saya nak cuba buat hari Ahad pula. So mungkin lepas ni kita akan buat setiap hari Hari Ahad lah. So harapnya lebih ramai orang uh, available untuk join dan uh, of course pada uh, pada yang ada kenalan-kenalan uh, yang newbie beginner boleh. Uh, bagi tahu mereka lah berkenaan dengan live ni terutama pelajar-pelajar uh, di politeknik ke college university yang nak belajar berkenaan dengan uh, digital making boleh bagi tahu tentang live klinik digital making ni alright so bersama saya Idris uh, sebagai seorang yang sangat meminati dalam bidang makers ni. Okey, so untuk topik hari ni saya nak fokus tentang Sekejap, saya share share screen dulu. Okey, saya nak fokus tentang uh, micro python uh, dan juga circuit python. Apa beza kedua-dua ni eh? Okey, sebab saya nak cerita tentang ni, micro python dan circuit python ni, uh, kita dapat soalan lah, dapat soalan-soalan uh, dan uh, terutama yang newbie lah. Dan soalan ni agak sama bila dia tanya eh. So saya nampak ada uh, kekeliruan ataupun mungkin uh, dia kurang jelas lah bila sebut tentang MicroPython dan juga CircuitPython. Okay so um, selalu okay, kalau kita nak cari perbezaan antara dua ni kita paling senang kita search dekat Google lah. Contohnya dekat sini saya search MicroPython versus CircuitPython. Okay paling senang kita cari dia punya keyword saja. Alright so dekat sini kita boleh nampak ada yang first circuit python versus micro python kita boleh klik dan baca okey ada ada few lagi so let's say kita pergi yang pertama eh. kita cari yang pertama okey daripada core electronics dia ada bagi tahu circuit python versus micro python so boleh go through apa yang dia tulis alright so bila saya dah baca uh, yang first punya jawapan ni um, Mungkin dia dah tulis artikel ni agak lama. So dia tak up to date lah. So sebab dia punya point-point dekat sini agak lama lah point dia. So sebab uh, MicroPython dah ada, uh, circuit Python dah ada banyak improvement. Ada, ada banyak pembaharuan. So uh, kurang tepat lah pada saya yang pertama eh. So boleh go through pada point yang kedua, ketiga. Okay boleh cari. So apa yang saya nak cadangkan adalah uh, cari artikel yang berasal daripada owner tu sendiri. Okey contohnya uh, untuk seperti Circuit Python ni adalah owner dia adalah Adafruit. Okey yang ni daripada Adafruit. So boleh klik uh, contohnya yang ni dan baca. Okey boleh tengok dan boleh go through lagi lah ada bawah-bawah lagi. Kalau masih tak pasti okey itu sebab saya buat live ni untuk bagi tahu. Okey alright so saya dah tekan yang ni uh, untuk point yang kedua ni So ini, dia ada bagi tahu MicroPython dan juga circuit Python, okay? So sama juga, um, of course saya tak akan uh, baca keseluruhan ni sebab anda boleh baca sendiri. dia punya point-point tu. Uh, nanti saya akan bagi tahu uh, dari persepsi saya sendirilah. Saya punya experience gunakan uh, kedua-dua ni. Apa yang uh, perbezaan yang jelas, okay, antara MicroPython dan circuit Python? So yang first eh uh, micro python dan skate python ni memang ada beza memang ada beza sebab uh, yang saya katakan tadi uh, ada orang tanya dia dapat dia beli board seperti Raspberry Pi Pico okey macam ni Raspberry Pi Pico ataupun mungkin uh, maker Pi Pico and then dia follow satu tutorial dia follow satu tutorial And then dia cakap tak jadi uh, Ada error okay. So saya minta gambar Dan minta detail Siapa yang dia dah buat So saya dapati uh, Kebanyakannya dia Mix Contohnya board dia dah Di install dengan Circuit Python ataupun Micro Python Tetapi dia nak tulis code uh, Yang berlawanan Contohnya board dia Dah install dengan Circuit Python tapi dia nak tulis kod uh, tutorial tu daripada micro python okey so memang tak boleh lah sebab bot dah install dengan socket python sama juga ada yang bot dah install sebab getting started sometimes uh, official daripada raspberry pi dia tunjuk contoh menggunakan micro python tapi bila dia uh, cari uh, browse project-project yang menggunakan raspberry pi pico dia jumpa tutorial tu menggunakan circuit python. So berlawanan berlainan dengan apa yang dia dah install pada bot tu. So memang tak boleh. Memang tak jadilah kalau macam tu. Alright. So MicroPython dan Circuit Python memang ada beza. Kedua-duanya memang berbeza. Okey, berbeza. Alright. So dekat sini dia ada bagi tahu saya mungkin highlightkan beberapa poin yang yang jelas. So Circuit Python adalah fork. Fork tu cabang cabang daripada MicroPython. So bila sebut macam ni, kita tahu MicroPython tu dah ada dulu. MicroPython dah ada dulu. Baru ada circuit Python dia ambil daripada MicroPython, dia ubah ataupun dia improvekan lagi. Ha, supaya jadi lebih senang guna ataupun dia ada nampak ha, mungkin ada limitation pada MicroPython. So dia nak ha, solve benda tu dan dinamakan sebagai circuit Python. Alright. So, Python ni memang uh, diusahakan oleh Adafruit dan dia ada team dia sendiri dan team dia sangat uh, agresif uh, tiap-tiap minggu akan ada update, dia ada buat live dia cerita pasal uh, Python lah Okay, dekat sini ada point-point Okay, antara point yang penting, okay ini yang pertama circuit Python was designed to have USB disk drive So, ini point yang paling penting sekali contoh kita dapat satu board uh, Raspberry Pi Pico ataupun Maker Pi Pico kita tak tahu bot ni dah install MicroPython ke, dah install circuit Python ke, kalau kita pergi ke product page semasa kita beli uh, dia akan should be ada uh, explain dekat situ lah, dah siap datang dengan apa kalau kita tak pasti kita boleh just simply sambungkan sahaja tentu uh, saya sambungkan bot saya ambil yang ni dululah Okay uh, Raspberry Pi Pico Okay saya sambungkan USB Okay Dia akan detect sebagai USB Tetapi adakah dia detect sebagai drive So dalam case ni saya akan check dulu Saya punya folder Okay dekat folder saya Okay ni folder so, Saya punya folder uh, Dekat folder tak ada Tak ada drive Okay So, antara dua sama ada dia install Micro Python ataupun dia tak ada apa-apa lagi. Tak, micro Python tak ada, Circuit Python pun tak ada. Ha, sebab syarat Circuit Python dia akan detect sebagai drive kalau dia dah install pada bot tu. Ha, yang ni tak ada, dia tak ada drive. Okay, macam pendrive yang kita selalu guna tu, pendrive, hard disk kan, external hard disk, dia akan detect sebagai drive. So, yang ni tak ada. Okay. Uh, bila kita just sambung biasa saja tau, saya tak ada buat sp uh, spesifik ataupun special tekan button ke apa, tak ada. Okay, just sambung USB saja dia akan detect sebagai drive untuk circuit python. So, tu point yang penting. Uh, kalau dia dah detect, <coughs> dia akan detect sebagai circuit. Uh, kalau dia ada drive, nak, uh, then boleh tengok nama drive tu adalah circuit pi. Itu uh, memang circuit python lah, confirm lah dah datang dengan circuit python. Okay, kalau tak ada macam ni kemungkinan tak ada apa-apa lagi ataupun dah uh, install dengan MicroPython. Okay, so uh, tu tu paling jelas sekali lah untuk nak tahu sama ada sikit Python ataupun MicroPython. So yang lain ni lebih kepada uh, semasa kita gunakan lah. Okay, nanti dah gunakan baru kita nampak lagi beza antara skrin Python dan juga MicroPython. <coughs> okay, so itu point pertama kasih kena faham dulu uh, memang ada beza dan beza yang paling jelas tadi detect drive dengan ataupun tidak ok tu je ok seterusnya selalu uh, bila kita nak faham lebih lanjut kita boleh terus ke website rasmi lah itu paling bagus lah contohnya kalau Micro Python, ada micropython ada micropython.org okay, and then boleh go through boleh baca dekat sini contohnya Okey, ini dia punya front page dia. Okey, ini berkenaan dengan MicroPython dan kalau kita tengok uh, ada beberapa tab dekat sini, ada forum, dokumen, okay ada download. So kita pergi ke download, kita tengok. Okey, ada beberapa bot yang uh, support circuit Python, eh uh, MicroPython. Okey, contohnya ni Raspberry Pi And then ada bot-bot yang lain lagi. Ada ESP8266, ada ESP32 pun support MicroPython. Okay, uh, setakat ni tak begitu banyak. Tetapi uh, dia tak terhad pada yang display dekat sini saja. Sebenarnya ada juga beberapa bot lain yang support MicroPython tapi dia tak list dekat sini. So, itu antara salah satu sebab yang uh, saya lihat MicroPython ni dia tak begitu uh, organized lah. Ah, cakap organize tu macam teruk sangat pula Bukan dia macam tak tak bersatu sangat ha, Dia tak kumpulkan pada satu uh, website uh, Dan orang semua boleh rujuk dekat situ Dia macam berpecah-pecah sikit eh Okay and then uh, kalau macam contoh kita nak tengok uh, uh, Library dia Okay boleh pergi ke document Okay ada document sini Okay boleh tengok dekat sini Document eh uh, libraries and then uh, ada certain certain bot lah nampak eh quick reference for pybot ESP8266 32 okey ni ini antara yang uh, saya kurang gemar jugaklah bukan kurang gemar lah bila saya dah guna circuit python saya nampak uh, micro python ni ada susah si dia keseraga keseragaman tu okey dia tak consistent lah antara Uh, bot-bot yang lain. So setiap bot dia ada sikit lah bahagian ni dia ada lain sikit. Okay. Contoh I 2 C ke ataupun bahagian PWM ke ada cara tulis lain sikit. Dia macam tak seragam untuk uh, keseluruhan bot yang support MicroPython tu eh. Okay. Boleh go through sini siapa yang guna MicroPython macam mana nak tulis. Okay. Contohnya kita guna ESP32. Okay. Ada banyak um contoh timers ke okey boleh tengok dekat sinilah contoh-contoh dia ada bagi dekat sini alright so okey saya patah balik dekat sini tadi dekat bahagian download kalau kita tengok uh, untuk untuk uh, raspberry pi pico okey contohnya raspberry pi pico yang paling terkini untuk yang stable version stable version 1.17 Okey dan kat sini sebenarnya dia ada letakkan tarikh sekali semasa dia release Uh, 29. So 2 September lah. 2 September kira around 3 hari lepas. Okay. Dia baru rilis. So agak baru jugalah. Okay. So ini berkenaan dengan MicroPython. Okay. Seterusnya kita pergi ke website CircuitPython pula. Okay. Kita pergi ke website CircuitPython. So ni dia punya front page untuk CircuitPython. So ada download, library, sebelingkar. And ada atas ni ada lagi. Okay. Boleh uh, check lah. So, boleh baca uh, go through dia punya um, introduction dia dekat depan. So, of course uh, dekat sini dia ada bagi credit, dia ada bagi credit dekat MicroPython. Ni Damien George ni uh, dan juga MicroPython community sebab uh, MicroPython ni yang asal dia. Okay. Uh, CircuitPython just cabang saja, So, dia gunakan idea daripada MicroPython dan dia improvekan lagi lah. Okay. Okay. Dan ini memang uh, founder dia adalah daripada Adafruit. Adafruit adalah satu syarikat elektronik, uh, syarikat yang besar di US um, dan boleh, boleh tengok lah uh, sama macam uh, Citron Marketplace lah ada jual banyak bot-bot modul, uh, uh, modul elektronik, microcontroller ok, uh, very interesting stuff lah. Okay, boleh kita pergi ke download, kita tengok apa yang ada. Okay, boleh nampak dekat sini eh. Perbandingan tadi bot yang disokong oleh MicroPython dan juga CircuitPython So CircuitPython sekarang dah support banyak sangat bot dia Okay Community dia pun dah grow Sangat aktif Okay boleh boleh tengok sini lah ha, ada banyak Oh saya pun baru perasan ada few Dulu saya, saya selalu check juga bot-bot ni So ada lagi yang baru lagi yang datang Wow Interesting. Ini apa ni? LED glass pun ada juga eh. <laughs> Alright. Okay, kita tengok. <coughs> so yang first kali Pico. Okay, yang first kali Pico. So senanglah tak payah nak search. Kalau kita uh, nak search pun boleh. Kalau bot tu tak ada dalam kita nak cari susah, kita boleh terus search. Contoh saya cari Pico ataupun uh, Maker Pi Pico okay. Maker Pi ah ni, Maker ini daripada Citron. So boleh search juga. Alright. So kita pergi ke Pico dulu. Kita masuk dalam Pico. dan uh, boleh nampak dekat sini uh, dia punya description dan di sebelah kanan dia adalah file circuit python tu lah circuit python 6.3.0 dan juga circuit python 7.0.0 alright Okay, dah cakap banyak bawa perasan. Sorry lah. Selamat pagi, Oba. Okay, semoga semuanya dalam keadaan sehat. Okay, Ziad, Hi. Okay. Um, so, boleh tengok dekat kan belah kanan ni. Selalunya dia akan macam ni lah. Uh, atas tu stable version dan yang bawah um, uh, latest punya unstable lah. Tapi unstable. Uh, tapi latest punya version. Okay, so boleh pilih uh, macam case ni yang stable version adalah 6.3.0 tapi yang latest 7.0.0 so boleh nampak dia punya depan ni berbeza eh? 6 dengan 7 so uh, dia punya perbezaan tu agak besar lah 6 dengan 7 memang perbezaan agak besar sebab in terms of library nanti kita akan gunakan library ikut version apa yang kita guna tu okay so nanti akan saya akan uh, beritahu lah okay so kalau kalau kita tengok uh, sikit Python. Okay, ini ini uh, dia punya file dia lah. File yang akan kita pasangkan, kita install ke dalam bot ni. Okay. So, dia dia punya konsep sedikit berbeza dengan uh, kebiasaan microcontroller yang kita guna. Okay. Kalau contohlah kita ambil uh, macam Arduino ataupun siapa yang pernah pengalaman dengan PIC. Okay. Bila kita kita akan tulis program dekat laptop ataupun komputer. Kemudian uh, kita akan compile dulu. Okey, mungkin ada yang tak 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 sedarlah benda ni sebab just tekan sebab benda tu semua klik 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 je kan and then dia dah program. So uh, bila kita nak upload ataupun kita nak compile dia akan generate satu file dulu. Okey, satu file yang dikompreskan ataupun kita panggil compile lah dalam bentuk hex ataupun dalam bentuk bin yang famous hex lah hex yang selalu kita dengar siapa yang gunakan PIC dulu-dulu ha, sikit-sikit minta hex file kan ok hex file um, dan hex file tu yang akan kita transfer ke dalam um, microcontroller ok itu yang common lah tetapi untuk micro python dan juga circuit python dia berbeza sikit konsep dia, okay? sebab, okay, mungkin uh, boleh bagi sikit idea Python, Python kita tulis uh, selalunya kita gunakan komputer, okay? kita tulis Python program dekat komputer so siapa yang dah pernah uh, tulis Python ni, kaedah dia memang lain lah, lain dengan microcontroller Okay. Sebab dekat komputer kita tulis tulis tulis. Kita save dan kita run. Okay. Kita run. So dia akan run dekat komputer. Dia akan konsep dia macam tu. Dia tak ada perlu macam uh, nak compile ke tak perlu. Sebab dia dah memang dekat komputer. Kita tulis dekat komputer. Okay. So uh, idea ni dia implement pada microcontroller. Okay. Itu yang menyebabkan dia berbeza sikit dengan uh, kebiasaan yang kita compile tu semua. Okay. Okay. Um, So kita boleh, saya macam bagi perumpamaan macam ni lah. Mungkin per, perumpamaan ni tak begitu tepat tapi saya selalu bagi macam ni lah. File yang kita download ni dia seumpama macam software lah. Seumpama software yang kita pasang pada microcontroller. Okay. Ha. So microcontroller ni of course dia tak sepowerful komputer <coughs> tapi idea dia macam tu. Okay. So tu sebab um, bila kita dah pasang, contohnya saya pasang Circuit Python ke dalam microcontroller Pico, okay? contohnya Pico yang ni. Kita tak boleh tulis coding MicroPython sebab kita guna software Circuit Python sekarang ni. So kita tak boleh tulis coding MicroPython, tak boleh. okay? Ataupun kalau kita download uh, MicroPython, ini sama jugalah dia punya belakang tu .uf2, okay? Dia macam satu software lah, kita consider software lah, eh. perumpamaan saja. So, kalau kita dah pasang micropython dan kita nak tulis circuit python, tak bolehlah dia tak support. Dia tak support. Okay. So, kita pergi ke macam mana nak pasang. Okay. okay. Kita pergi ke macam mana nak pasang. Okay. Um, untuk pasang uh, firmware ni, okay. Uh, tadi saya sebut software kan. So, yang lebih tepat adalah firmware lah. Nama dia adalah firmware. Untuk nak pasang ataupun nak install firmware ni pada bot tu uh, Secara general dia ada banyak cara sebenarnya Sebab uh, contoh yang saya nak tunjuk ni menggunakan Raspberry Pi Pico So Raspberry Pi Pico ni dia dah Dia dah buat satu features yang sangat memudahkan Untuk kita nak install tu okay. Tapi kalau macam kita contoh, uh, contohnya kita guna bot ESP32 uh, Pada untuk micro python sebab micro python ada support ESP32 kan ataupun untuk seket python kita nak guna board yang lain ada banyak lagi board yang pada download tadi tu kita boleh tengok okey ada certain certain board ada yang kita kena tut melibatkan command line okey untuk nak install tu so yang saya nak tunjuk ni gunakan uh, Raspberry Pi Pico sebab saya boleh kata untuk waktu sekarang ni uh, Raspberry Pi Pico je yang Uh, datangkan features yang semudah ni lah untuk nak kita akses ke uh, UF2 punya mode tu eh. So macam mana? Okay, jap Okay, ini kamera. Okay, so kalau kita pergi ke website Raspberry Pi pun untuk getting started Raspberry Pi Pico ni dia ada bagi tahu dekat sini dia ada sertakan satu button boot cell. Dia nampak tak? Okay, boot cell dekat sini. So, dia suruh tekan dan hold boot cell ni dan pasangkan uh, USB, okay. Okay, so biarkan lama sikit baru lepas. Dia akan detect sebagai drive RPi RP2. So, semudah ni dan kita hanya perlu download file tadi, file UF2. Tak kisah MicroPython ke CircuitPython dan copy paste masuk ke dalam drive ni. Semudah tu lah. Semudah tu. Ha, tapi bot lain mungkin ada kaedah-kaedah yang lain lah. Ada kaedah yang lain. Yang ni kita cerita pasal Raspberry Pi Pico je. Sebab ni yang paling pada saya yang senang lah. Paling senang. Okay. So ini contohnya. Okay saya tutup dulu. Ini contohnya kalau kita guna uh, Raspberry Pi Pico saja Macam ni. Satu bot sekeping macam ni je. Okay. Tapi kita pun ada uh, datangkan dengan bot seperti ini, seperti Maker Pi Pico. Okay. And then ada lagi satu ada Maker Pi RP2040. Okay. So, uh, kena faham eh. Apabila kita, apabila dia suruh tekan boot cell, tekan dan hold and then kita hidupkan bot, sebenarnya dia nak suruh dia punya konsep dia, Uh, semasa Board Raspberry Pi Pico ni Dia dihidupkan Ataupun dia start Run program uh, Microcontroller ni memang dia Tiap kali dia hidup Dia akan terus run program je So, masa time First dia run program Dia akan detect Boot cell ni ditekan Dia akan masuk mode ke UF2 tadi tu RPI RP2 Dia akan terus masuk Okay, tu idea dia Kena faham Okay, tu sebab Board ni Okay, board ni Okay, ada yang ni memang buat asal Pico. Okay, dan dekat sini ada satu button uh, run and then ada bar tu kan atas tu. So yang ni adalah button reset ataupun dia restart restart balik program tu. Okay, so sebagai contoh kalau saya dah sambungkan macam ni. Okay, saya dah sambungkan macam ni. Okay, yang yang bot ni saya sambung eh saya dah install dengan circuit python so dia detect dia detect uh, circuit pi nampak eh dia detect circuit pi okey tak apa so sekarang kalau dekat board ni dah ada button reset so kita boleh gunakan button reset je kita tak perlulah nak tanggal kita buat proses yang sama macam ni okey sebab dia agak susah sikit lah kan kita nak kena tekan button boot pada masa pada masa yang sama kita pasang kabel USB ni so sometimes ada rasa susah sikit lah of course especially pada yang baru baru guna. So, konsep dia sama juga kita tekan button boot dan kita tekan sekali button reset ataupun restart. Okey, ini dia akan restart balik program. So, saya tekan sekali dia restart, dia detect kita tekan button boot dan dia akan masuk ke RPi RP2 drive. Okey. Nampak ni. Ha, dapat masuk. Itu idea dia. Okey, kena faham tu. Jangan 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 hafal step semata. Okey. <laughs> saya okeylah ni sebab semangat sikit nak cerita <laughs> sebab saya dah uh, terima lah uh, a few feedback lah. Okey. Uh, mungkin dia baru belajar lah tak ada masalah lah. Tapi yang ni saya nak explain dia punya konsep dia macam mana? Uh, macam mana untuk dia masuk ke RPI RP2 ataupun ke mode UF2 tadi tu eh? Itu idea dia. Okay. So kena fahamlah uh, berkenaan tu. So uh, later kemudian kalau kita nak update file UF2 tu ataupun kita nak tukar daripada MicroPython nak tukar ke CircuitPython just repeat proses ni je lah. Okay. Kita nak install uh, UF2 yang lain pula. Uh, sama ada kalau bot ni kita tekan boot cell sambungkan USB uh, dia akan terus detect sebagai drive RPI RP2 ataupun kita tak perlu nak buat macam tu, kita just terus sambung kabel USB, tekan button boot cell dan tekan button uh, run ni sekali. Okay. So konsep dia macam tu. Setiap kali dia run, dia baru run, dia detect boot cell tu ditekan, dia terus masuk. Okay. Okay. Itu idea dia. Alright. So sekarang kita pergi pula ke MicroPython dan Circuit python tu. Okay. Kita akan cuba satu-satu. Alright, MicroPython, kita akan cuba MicroPython dululah Yang ni saya rasa saya dah install MicroPython ni Okay, tak apa kita buat lagi sekali So, saya akan install MicroPython yang dekat sini Okay, uh, sambungkan Alright Okay So, dia akan detect sebagai drive Seperti yang saya katakan tadi Mana Okay, drive Okay, ni, ni drive dia Okay, sekarang saya perlukan file UF2 tadi. UF2. Uh, saya nak guna MicroPython. Uh, sekejap. Okay, saya pergi ke website MicroPython dekat sini. Saya boleh download yang ni. Okay, download yang ni. Ataupun, kalau nak guna MicroPython tau. Ataupun dekat sini dia ada satu file dalam bentuk Chrome. Eh, Chrome HTML ni. So, boleh double click dekat sini. Dia akan... Uh, pergi ke Raspberry Pi Pico getting started. Eh, ini macam dah baru je ni. Wah, alright. So saya akan pilih Raspberry Pi Pico. Eh. Hmm, ya dia punya dia punya layout ni dah baru. Dia macam dah update. Hai. Eh. Mana nak download? MicroPython, cuba kita pergi ke MicroPython, drag and drop MicroPython. Okey, ha ni, dekat sini dia ada satu link MicroPython UF2 file. Okey, tekan file ni, ha, link ni dia akan terus download. Okey, ini file dia. So saya buka <coughs> RP2 Pico Okay, 1.17. So, dia bagi yang stable version. So, kalau kita check pada website MicroPython pun dekat sini, yang stable version 1.17. So, okay lah. Okay, siapa yang uh, mungkin yang advanced user nak cuba yang lagi latest, uh, boleh pergi yang paling atas ni. Eh. Ini memang, nampak tu, 5 .99. hari bulan 9. Uh, hari ni lah. hari ni dia update ni. Okay, yang paling latest. Eh. So, tak apa. Kita pergi ke tadi. Mana? So copy file ni UF2 ni copy dan paste ke dalam drive RPI RP2. Tu proses cara dia. Cara dia untuk install untuk install MicroPython, Okay, Okay saya paste dekat sini. Alright. So, bila dah install, dia dah copy masuk dalam drive tadi, RPI RP2, untuk circuit python, eh untuk micropython, dia dah tak detect sebagai drive dah. Nampak? Dah tak ada dah drive tu. Okay. Tadi ada kan satu RPI RP2, so dia dah tak ada. Dia dah tak ada. Okay, so macam mana kita nak mula tulis program, kita boleh guna software uh, Tony IDE. Okay, Tony IDE. Uh, ataupun kalau nak guna Mu Editor pun ada, tapi yang latest version. So siapa yang gunakan komputer uh, Raspberry Pi 4 ataupun Raspberry Pi 400 ke, uh, setahu saya uh, Mu, Ed Mu Editor untuk Raspberry Pi punya komputer, dia tak support lagi yang latest version Mu, uh, Mu Editor tu. Okay, yang latest version tu adalah, sekejap dia punya version dia 1.1.0 beta 5 kalau tak silap eh. Sekejap saya buka dulu. Mananya ni? Ah lambat. Dia berat sikit eh. Okay, okay, okay. Alright. <coughs> Ini mood editor yang Latest punya. Nampak ni. Move 1.1.0 beta 5. Okay. So uh, detected new Raspberry Pi Pico device. So dia ada satu satu mode memang khas untuk Raspberry Pi Pico untuk diprogram menggunakan MicroPython. Saya tak pernah guna lagi. Saya tak pernah cuba uh, program MicroPython di Raspberry Pi Pico menggunakan mode editor. Selalunya untuk circuit Python. Okay. Uh, untuk MicroPython, saya selalu guna tony ide okey tapi ni since baru saya pun rasa macam nak cubalah kita tengok eh okey so kita tukar mode dia okey tak apa so uh, cara lain kalau kita terus nak tukar mode kita boleh tekan dekat sini ada mode okey boleh nampak eh ada banyak sekarang ni ada microbit circuit python esp micro python lego micro python ada uh, Python 3 and then ada satu nampak ni RP2040 so yang ini memang untuk chip Raspberry Pi Pico okay right MicroPython directly on a Raspberry Pi Pico okay so kalau siapa yang dah pernah guna uh, Tony IDE dia akan ada kita boleh access file juga tapi dengan melalui features pada software tu lah so kalau yang ini macam mana kita nak access file dia. Ya? So ni saya first time ni. Eh? Mungkin kita boleh tekan file. Ha. Oh saya dah pernah buat lah sebelum ni. Saya rasa saya dah ada buat dekat uh, mungkin Tony IDE. Okay saya nampak ni files on your device. Okay. Ada ada satu file blink.py and, and then yang ni files on your computer. Okay. So untuk kita access file pada Raspberry Pi Pico menggunakan MicroPython kita perlukan uh, software, melalui software. Uh, contohnya uh, macam mode editor yang terkini ni dah boleh lah. Dia boleh access macam ni. Dan juga kalau kita gunakan Tony IDE. Saya nak buka Tony IDE pula. Dah incal ke belum? Ha? Oh ada dah. Tony IDE. Let's go. Okey, ini saya punya Tony ide Um, saya rasa saya kena tukar dulu dia punya mode. Okey, tools, options. Uh, pergi ke interpreter. Okey, yang ni dia gunakan Tony. Tony uh, Python yang biasa. Sekejap, saya akan cari micro Python Raspberry Pi Pico. Okey. Untuk port, saya just biarkan dia untuk detect automatic. Kalau dia tak boleh detect, nanti baru saya pilih lah specific port. Okay, kita try dulu. Okay. Alright, so as long as dia ada tulis dekat sini, MicroPython 1.17. So, maksudnya dia dah detect MicroPython pada board Raspberry Pi Pico. Okay, then sekarang kita boleh tulis program. Okay. Uh, kena faham um, uh, konsep dia masih sama file tu perlu ada dalam raspberry pi pico so macam mana kita nak tengok file file-file yang ada macam tadi dekat mu editor tu so saya try buka few files ah dekat sini ada Okay, so boleh tengok dekat sini a uh, dekat atas saya adalah dekat sebelah atas ni komputer uh, ni memang dekat komputer saya lah dekat bawah ni dekat dalam Raspberry Pi Pico tu sendiri. So ada satu file blink.py yang mungkin saya dah pernah tulis sebelum ni. Okey. Sangat simple. Okey, untuk nak uh, runkan program ni, saya perlu tekan run. Okey. Okey, dia run. And then kita tengok. Ah. So basic saja untuk LED blinking, saya rasa ni mungkin uh, saya ada Uh, guide Someone kot Saya dah lupa dah Okay Tapi itu cara dia um, Okay Ini dia punya software So dia punya Sample program uh, Boleh dapat lah Ada banyak reference Dan sekarang Okay Anda boleh try Tapi kena pastikan Kalau install Micro Python Guna Contoh Micro Python uh, Jangan pergi ambil Circuit Python pula Okay uh, Dan ada beberapa Tricks Kalau uh, Kita nak pastikan kod program tu jalan sendiri, automatic run sebab micro, uh, microcontroller dia punya fungsi memang macam tu. Okay, dia power on saja dia akan automatic run program tu. So untuk MicroPython kalau kita nak jadikan pro, uh, program tu automatic run kita perlu ubah nama file ni. Dia tak boleh blink. Okay. Kita kena ubah kepada uh, code.py ataupun main.py Okay so every time bot tu ada power ataupun dia, dia restart dia akan check file tu kalau ada dia akan automatic run so dalam case ni saya tulis blink.py so contohnya saya stop nampak dah tak blink kan so kalau uh, even saya okay, saya tak nak program lah then saya tanggalkan dan saya pasang balik Okay. Nampak? Dia tak tak ada run apa-apa. Okay, tak ada run apa-apa. Okay, mungkin boleh try lagi sekali. Okay. So, dia tak ada automatic run apa-apa program. Walaupun tadi kita ada buat LED blinking. So, kena ubah nama blink tu. Okay. So, saya nak cuba tukar. Uh, kalau Alamak kena buka balik. Tadi dah tutup habis pula. Tu ni. Okay, so saya akan book. Uh, okay, blink. Boleh rename tak? Ah, ini satu satu lagi yang saya kurang gemar sikit lah. Saya rasa nak rename pun susah ni. Okay, so sama ada kita kita save yang baru. Okay, sekejap. Hmm. Save as. Okay. Save as. Pilih Raspberry Pi Pico Okay kali ni saya akan letakkan nama dia sebagai main.py Okay So ada dua file Satu blink.py Satu main.py Walaupun dalam dia coding yang sama Okay tak apa So sekarang saya akan cuba uh, uh, Saya verify dulu Okay run ni memang boleh So guna software eh. Alright so sekarang saya nak cuba Kalau saya tak program, tak melalui software. Nampak? Okay, baru dia automatic run. So, kena ada file main.py. Dia akan automatic run file tu. Ha, dia sama ada main.py ataupun code.py. C-O-D-E, C -O -D -E, code. Okay, code.py. Baru dia automatic run. Okay, so tu kena faham. Ha, tapi dah nampak tadi kan dia punya leceh sikit tu nak rename susah sikit ataupun kalau mungkin saya tak perasan ok saya buka lagi sekali lah tak puas hati pula ada tak cara rename yang senang Konf configure kot eh bukan ok tak ada setakat ni saya tak jumpa lah kalau anda ada jumpa cara nak rename cara terus aa, mungkin aa, boleh kongsikan tapi setakat ni itu antara yang saya rasa susah sikit lah. Susah sikit untuk MicroPython ni. Ha, contohnya kes macam ni lah. Kita ada buat satu file mungkin nama lain and then kita just nak rename file tu je. Dah ras agak banyak step sikit lah. Okay. And then itu baru satu and then kalau kita dah melibatkan a few files nanti kita nak, nak arrange masuk dalam folder. Ha, itu pun susah. Dia macam tak boleh nak drag masuk saja. Kena kena buat yang baru. Uh, masa time kita nak save tu kena terus save pada location yang kita nak. So itu yang saya rasa sedikit leceh lah. Okay. Sedikit leceh. And then uh, yang lain macam uh, perlu run. Okay contohnya eh. Contohnya saya Okay. Yang ni kalau tak set saya, saya kena stop dulu. Cuba try dulu. Stop. Okay. Stop baru dia stop. And then saya run. Okay. So contohnya saya tengah run okay, LED blinking. So saya pun edit lah. Edit sedikit dia punya frekuensi. Mungkin saya nak ubah kepada dua. Okay. Boleh tak saya save? Run. Okay. So tak ada masalah. Masih okay lagi. Sekejap eh. Kalau saya nak. So saya rasa dah ada improvement. Kalau saya terus run. Okay. Uh, sebab dulu masa saya saya guna tak boleh terus run. Saya kena stop, save, baru run. Okay. So dia ada uh, lambat sikit lah. So sometimes uh, siapa yang baru um, eh jap. Saya, saya risau dia dia run file yang lain eh. Ataupun saya delete dulu. Okay. Saya edit main file terus. Sebab saya tak nampak beza dia punya rate blinking tu eh. So Okay, okay boleh boleh. So features tu dah saya rasa dah ada improvement lah uh, Sama ada Tony IDE punya software ni saya guna yang terkini punya Okay 3.3.13 Ataupun dengan firmware yang ada pada Raspberry Pi Pico lah sebab sebelum ni uh, Perlu stop dulu baru boleh run kalau tak Kalau kita terus uh, run Dia akan ada error lah akan ada error so uh, Sometimes bila newbie dia dia agak allergic sikit nampak error ni so error ni macam oi apa ni macam dah takut rosak ke apa kan so uh, itu yang masa sebelum ni lah so nampaknya ada improvement dekat bahagian software dia so baguslah benda ni uh, just tadi dekat bahagian untuk rename ataupun untuk kita nak arrange file tu still uh, susah sikit lah okay? so ini berkenaan berkenaan dengan micro python so saya akan pergi ke circuit python pula alright so untuk circuit python saya tutup dulu. Untuk circuit python sama juga. Kalau kita nak program menggunakan circuit python, kena pastikan kita dah install dulu firmware uh, circuit python pada board tu. Okey. Contohnya saya gunakan board yang sama juga. Okey. Raspberry Pi Pico. Sekarang ni dia micro python. So saya boleh ubah dia punya uh, UF2 file tadi. Sama juga. Tekan boot cell dan sambungkan kabel USB. Okey ataupun kalau anda gunakan bot seperti ini tekan boot cell dan tekan reset sekali ha, pastikan USB ni bersambunglah okey alright so sekarang macam biasa dia akan masuk ke uh, dia akan ada drive RPi RP2 dan kita perlu copy paste uh, UF2 untuk circuit python okey so kita cari file circuit python okey contohnya yang ini boleh pilih sama ada nak yang 6.3.0 ataupun 7.0.0. Saya rekomen pilih yang stable version dululah. Siapa yang baru lagi pilih yang stable version. Okey boleh klik dekat sini download UF2 file. Okey. Okey dia ada satu file dia dah download sini saya copy dan saya paste ke dalam sini paste yes. Jadi kaedah dia sama saja untuk kita nak install file UF2 tu untuk MicroPython atau untuk CircuitPython sama saja Nah ha, cuma untuk CircuitPython apabila kita dah copy paste file UF2 tadi dia akan detect sebagai drive Okay, dia akan detect sebagai drive nampak ni. Ada satu drive yang baru nama dia circuit pi. So kalau memang nampak drive nama circuit pi of course memang akan uh, dia dah siap dengan circuit python. Okay, kita boleh klik dekat sini dan kita boleh nampak beberapa file yang dah tersedia dalam uh, drive tersebut. Okay, ada yang penting yang penting uh, lib dan juga code So, dua ni yang penting lah. Okay. Uh, kalau kita nak tengok version berapa yang kita dah install ataupun uh, mungkin kita tak buat. Kita beli dah siap dengan CircuitPython. So, kita nak tengok uh, bot ni dia dah install CircuitPython version berapa. Boleh klik boot ni. Uh, dia akan buka guna apa-apa text editor lah. Ini dot text eh. So, dekat sini dia ada bagi tahu 6.3.0. Okay. And then dia punya bot tu. Alright. So kita boleh tahulah dia punya version berapa. Dan sekarang uh, untuk kita nak arrange and, ataupun nak manage file-file dalam ni sama seperti kita arrange ataupun kita manage file dalam drive. Okay. Macam dalam pen drive kita ke, dalam hard disk ke. So sama saja macam tu. Okay. So sekarang contohnya uh, untuk circuit, circuit Uh, python sama juga uh, file yang nama dia code.py uh, tu sebab yang ni dia dah siap datang dengan code.py kat sini so file yang nama code.py dia akan automatic run uh, akan automatic run so kita boleh terus edit file ni boleh terus edit file ni kita nak delete ke apa ke tak ada masalah memang manage cara manage tu memang sama saja standard macam kita manage file file dalam drive so kita boleh terus edit dekat sini so untuk edit uh, kita boleh seguna eh kita boleh guna semudah software notepad ataupun ada certain-certain certain software yang recommended untuk a uh, python sebab ada features-features lain lagi yang yang dapat membantulah lagi senang okey tapi kalau dia nak bagi tahu kita nak edit guna software apa pun tak kisahlah sebab dia sekadar text macam open text saja, okey, bukan tak perlukan software yang special. Okey, so dalam case ni saya boleh tunjuk guna Notepad dulu. Saya akan buka guna Notepad. Okey, saya buka Notepad. So nampak dekat sini dia ada print hello world. Okey, print hello world. Ha, cuma kita nak nampakkan output hello world ni uh, Notepad dia tak ada features tu lah features untuk the display output tu dia tak ada. Dia just uh, boleh kita tulis uh, coding saja. Okey, ataupun edit code. Okey. Tu yang kekurangan kalau kita sekadar gunakan notepad. Tapi untuk edit file ni memang tak ada masalah. Nanti saya akan tunjuk lagi sekali. Tapi mungkin untuk nak memudahkan saya explain pada awal saya gunakan software yang lain dulu. Nanti saya boleh tukar menggunakan notepad saja. Okay, uh, so recommended gunakan software Mu Editor. Okay, saya tengah buka Mu Editor. Okay, uh, so dekat sini dia ada bagi tahu detected new Circuit Python board device. So tadi kita dah install kan, nampak ni ada drive Circuit Pi ni. So bermaksud memang komputer kita memang sedang bersambung dengan board Circuit Python. So uh, software Mu Editor ni akan automatic detect dan dia akan tanya would you like to change mode to the circuit python mode. So tukarlah, tukar pada mode circuit python. Ha, seperti saya katakan tadi ada banyak mode dekat sini. So sekarang dia dah guna mode circuit python. Okey. So sekarang kita boleh edit gunakan software ni. So macam mana kita nak edit? Kita boleh tekan load. Kita bukalah file code.py tadi. Ini drive circuit python. Okay kita load file code.py. Okay yang untitled ni saya boleh pangkah dulu. Okey sekarang ni kita ada file code.py. Sama juga dalam dia punya isi dia hello world. Okey. <coughs> Kalau kita nak tengok output dia tadi yang saya kata dekat notepad tak ada features so, tu. So kita boleh tekan serial. Okey. Serial. Okey saya boleh okay, zoom sikit. Okey boleh nampak dekat sini auto reload is on and then ini macam dia punya status lah. Status ataupun dia punya output dia. Okay, press any key to enter RPL uh, ataupun kita boleh control D untuk reload. Reload tu macam reset ataupun restart balik coding lah program tu. Okay, kalau kita tengok dekat program yang asal dekat sini, dia ada satu hello world je. Lepas tu dah tak ada buat apa-apa. Okay, so mungkin kita boleh uh, reload, kita tekan control D. Kita tekan control D. Okay, boleh nampak dekat sini eh. Okay, Code.py output and then ada hello world. So hello world inilah Daripada sini lah hello world lepas tu dah habis Dah habis dah tak ada apa-apa Okay sekejap Okay ah, dah tak ada apa-apa Alright so um, Yang ini uh, sebab saya teringat masa dulu belajar berkenaan dengan uh, PIC Arduino dia dah, dia dah mudahkan semasa PIC dululah saya ingat ada uh, sesetengah uh, termasuk saya lah mungkin sebab kita baru belajar dan kita masih tak faham structure pada microcontroller tu so uh, microcontroller dia perlu ada satu while loop okay? ada satu while loop untuk dia sentiasa ber, ber uh, repeat lah pusing dia tak kita tak boleh tulis kod macam ni sebenarnya dia tak boleh tulis kod macam ni. Uh, kalau kita tulis macam ni, dia akan ada error lah. Error yang uh, nanti microcontroller tu tak betul lah. Run dia macam tak betul. Okay. Uh, tapi dekat dekat uh, circuit python, dia mudahkan benda ni. Okay, dia mudahkan. Dan uh, cara, cara penulisan dia uh, sama macam uh, siapa yang dah pernah guna python pada komputer. Konsep dia sama. Uh, yang ni... Even micropython python pun samalah macam tu. Okey, contohnya kita tulis uh, satu line saja dan tak ada loop pun dekat sini. Tak ada loop. Uh, tapi dia tak error lah. Uh, so dia punya structure dia lepas dia habis uh, run program dekat code.py ni, kalau tak ada while loop, dia akan terus masuk ke sini ya. Eh. Nampak eh press any key to enter the REPL ataupun control D untuk kita nak restart balik. So REPL ni Uh, siapa yang pernah gunakan Python So mungkin lebih familiar REPL ni seperti uh, Kita boleh uh, execute uh, Line Line coding tu uh, Secara terus lah uh, Secara terus kita tak perlu create file macam ni lah Itu antara kelebihan uh, REPL untuk Python Okay uh, Ataupun kita boleh reload saja. So boleh nampak macam ni Alright so sekarang saya nak cuba buat Err uh, tadi ada LED blinking untuk micro python so sekarang saya nak cuba menggunakan circuit python okey saya akan tulis dulu import time import bot uh, benda ni dah banyak kali ulang dah sebenarnya so siapa yang uh, tonton semula ni uh, so benda ni macam refresh baliklah and then digital kita perlu import digital io oh. So kita control LED built in saja dekat dalam uh, Raspberry Pi Pico tu bersambung pada pin 25. So macam mana nak tulis digital io. out uh, bot .gp25 led.direction function put okay and then okay so yang ni ada while ada loop lah okay while true led dot value equal to true and then time dot sleep sleep uh, memory 0.5 is yang ni saya copy paste je lah akan kepada false. So true akan bagi signal high, false akan bagi signal low. So yang ni uh, paling basic. So again uh, untuk circuit python eh uh, untuk circuit python saya banyak kali ulang lah. Uh, ni antara yang saya sukalah. lah. So, contoh ni saya save. Okay. Save je dia akan terus run pada board tu eh. So tengah buat LED blinking lah sekarang ni. Okay. So saya akan tutup dulu. Macam saya katakan tadi saya nak tunjuk uh, even nak guna notepad pun boleh. So saya sekarang saya nak buka guna notepad. Hmm. Okay. So sama kan kod dia. Sebab tadi uh, saya nak edit tapi tak nampak output dia. So yang ni sebab output dia dekat bot. So saya terus boleh tunjuk. Contohnya saya nak ubah. Ini. Okay. Dan saya terus save. Okay. Nampak? Dia terus update. So even guna any software. As long as dia boleh edit file tu. Boleh tak ada masalah eh. Uh, cuma kalau uh, antara software yang recommended. Macam MicroPython lah sebab. Eh, uh, macam mu editor lah maaf eh sebab uh, kita tahu macam uh, untuk python kita perlu jaga dia punya in indent okay indent ni maksudnya yang ni eh dia punya tab ni so bila ada satu uh, statement macam ni while true perlu ada satu indent so kalau ada if kena ada indent lagi so Python memang sangat jaga bahagian indent tu Kita perlu Perlu jaga Kalau dulu tulis dalam C Tulis dekat Arduino Bersepah Tak jaga langsung Untuk Python Memang kena jaga Kalau tak Berserabut habis semua eh So Itu antara perkara yang bagus lah Untuk latih diri kita tulis kod dengan kemas Okay Alright So Ini saya nak tunjuk Nak edit guna software apa pun boleh Okay So lagi Apa lagi perbezaan Haa perbezaan micro python dan skate python okey kita kembali kat sini saya saya ada bagi tahu dekat a uh, micro python dia tak uh, library yang dia ada share okey dekat sini dekat bahagian dokumen ni library yang dia kongsikan apa yang dimaksudkan de dekat sini dengan library ni library ni adalah function-function uh, yang dah memang datang dalam dalam file eh uh, micro python ni eh, dekat dalam ni contohnya contohnya kalau kita tengok sckit python dia ada explain dekat sini okey sama juga sckit python step file uf2 dia dia dah ada built-in library okey ha uh, dekat sini dia bagi tahu built-in modules lah so contoh 6.3.0 uh, boleh nampak dekat sini apa modules yang dah built-in ataupun kita boleh panggil library lah yang dah siap dekat bot tu Okey untuk 7.0.0 okey nampak ni macam lagi banyak lah. Okey dia punya built-in library tu ataupun modules. Okey so apa yang dekat MicroPython ni explain pasal libraries dia cerita pasal yang spesifik lah yang dah ada pada file MicroPython tu. Tapi kalau kita nak guna uh, kita gunakan modul display contohnya ada lagi kita perlukan lagi extra library kalau contohnya kalau dekat Arduino tu Arduino kita ada Kita boleh add Ataupun kita boleh install library Melalui library manager kan Ataupun kita mungkin boleh cari dekat internet Yang dalam bentuk zip file ke Dan kita boleh tambah lagi library uh, Untuk MicroPython dia tak ada Satu tempat yang Dia uh, dikumpulkan benda tu Kita boleh carilah uh, Sometimes uh, ada orang ni Buat satu tutorial uh, kita boleh gunalah Dia punya contoh And then mungkin dia ada buat uh, library dia sendiri Kita boleh guna And then kalau kita nak guna yang lain pula Kita cari-cari, jumpa Okay yang ni orang lain pula So dia tak ada, dia tak kumpulkan Okay tu yang susah sikit lah Kita kena cari dia sepah-sepah sikit lah Untuk Python Selain daripada built-in modules ni Built-in modules ni Kita boleh download additional libraries lagi Dekat dalam sini eh Libraries Okay libraries ni saya buka So dekat sini boleh nampak ada Circuit Python bundle 6 dan juga bundle 7. So bergantung pada kita gunakan version yang berapa. Dekat sini dia ada bagi tahu this bundle is built for use with Circuit Python 6.x.x. So kalau kita gunakan version 6, kita kena kena guna dengan bundle 6. So kalau kita guna version 7, kita kena guna dengan bundle 7. So kena match lah bentuk. Uh, tapi dekat dalam uh, apa, dot .zip ni, ada banyak file Ada banyak file-file uh, Yang dia dah longgok kan Sekali uh, Dan Dan memang sentiasa ada update lah Okay dekat sini Boleh tengok dia punya Sama juga ada macam Tarikh ni Date dia 3.9 okay 3.9.9 So ini macam 2 hari lepas lah Okay yang latest punya update So ada Mungkin ada certain-certain certain library yang dapat Latest punya update Ataupun dia dah fix Bugs semua tu kan So memang uh, sangat membantu. Okay. Kalau bandingkan dengan MicroPython dekat sini saya boleh kata CircuitPython memang advantage banyaklah dekat sini. Sangat senang, sangat memudahkan. Okay. Okay so mungkin saya banyak explain macam banyak ke, uh, lebih pada CircuitPython lah. Tapi ada juga uh, kelebihan pada MicroPython. Sebab MicroPython ni uh, apa yang saya nampak uh, dia seperti diusahakan oleh uh, Owner tu sendiri Ataupun uh, Mungkin sesetengah Tidak lah Sesetengah bot Contohnya macam Pico ni sendiri Owner dia adalah Raspberry Pi So Raspberry Pi punya team yang Banyak usahakan untuk uh, Micro Python Ataupun mungkin dia dah ada Sampai wujudkan dia punya community dia Saya tak pasti yang tu Tapi saya, saya yakin macam uh, Team dia sendirilah Okay so ada board yang lain juga nampak ni ada ESP8266, ESP32 RP Raspberry Pi Pico lah and then ada board yang lain juga Berbanding dengan uh, CircuitPython CircuitPython dia memang ada satu community yang agak strong So even untuk Raspberry Pi Pico ni pun Bukan tim Raspberry Pi yang maintain so dia ada satu community So dia macam agak uh, terjaga lah dia macam standardize Dia akan cuba standardize Uh, untuk keseluruhan bot yang sokong circuit Python. Okay. Kenapa saya cakap macam ni? Okay, boleh nampak dekat sini. ya, Boleh tengok dekat sini. Uh, dia sampai ada buat quick reference for PyBot. Okay, and ada quick reference for ESP8266. Ini ada ESP32. Okay, sebab uh, cara cara tulis cara tulis uh, Uh, untuk ESP32 Ataupun Raspberry Pi Pico Ada certain-certain certain yang lain Okay Walaupun function yang sama Contohnya I2C Contohnya PWM Ada Function dia ada Lain sikit Okay Dia tak standard kan So tu yang saya uh, Agak uh, Kurang sikit lah Okay agak Kurang sikit uh, Untuk uh, Berkenan dengan Micro Python ni Berbanding dengan uh, skip Python Sebab dia memang Err uh, ada satu community yang sangat jaga standard tu okay? dia memang betul-betul jaga dan uh, cara penulisan macam ni modus-modus ni semua ataupun additional library semua dia akan cuba standardkan dia punya cara tulis tu okay? so macam code tu kita tulis untuk um, contoh buat Raspberry uh, Pi Pico and then kita ada uh, apa lagi eh? Skip Python. untuk dekat Malaysia tak banyak sikit. Uh, ESP32S2. Okay, yang tu saya pernah guna. Okay, cara tulis function dia sama. Melainkan uh, kalau pada board tu ada ada special features. Contohnya macam ESP32S2 dia dah ada built-in wifi. Uh, so, uh, cara cara untuk tulis uh, code untuk uh, wifi untuk initialize dia lah. Lain sikit lah sebab dia dah built in Chip tu dah built in wifi Berbanding dengan Pico Kita sambung dengan additional wifi ha, So ada lain sikit Tapi masih uh, initial dia je Dia punya uh, module awal-awal dia And then the rest Kalau kita dah uh, Sampai satu part tu Maksudnya uh, in terms of kita nak request ke apa ke Dia dah jadi standard balik Okay dia cuba jaga bahagian tu lah Okay dia punya standardized tu Tu yang saya suka lah, so tak perlu nak pening-pening cari library tu sepa-sepa, just pergi dekat sini. Ha, cuma uh, kekurangan, bukan kekurangan lah, untuk waktu sekarang lah sebab ini uh, Scikit-learn uh, owned by Adafruit, so mostly library dia adalah berkaitan dengan produk-produk Adafruit lah, so mungkin ada certain-certain produk yang kita guna uh, library dia tak ada lagi, okay? Uh, tapi boleh try explore lah, uh, if someone dah ada pernah buat Okay contohnya saya, uh, macam saya sendiri pun Saya ada buat uh, tutorial dekat Citron uh, Saya ada pernah guna satu LCD Daripada Seed Studio Grove eh, Grove punya LCD I2C So library circuit python tak ada lagi So uh, boleh buat sikit lah, boleh, boleh. Sebab uh, ada orang share dalam bentuk micropython So fahamkan macam mana dia hantar So saya buat dalam Uh, untuk circuit python so boleh gunalah tak ada masalah Okay And then uh, Lagi satu mungkin yang terakhir Aku 12 ya. Eh. Yang terakhir uh, Ini usaha circuit python juga uh, Circuit python library For micro python Haa uh, ni Okay uh, ini circuit python punya initiative juga So dia Dia Haa uh, nak membolehkan library-library circuit python boleh diguna pada micro python okay. boleh digunakan micro python yang ni dia ada tunjuk contoh lah Okay. circuit python libraries on the micro python using the raspberry pi pico dan contoh ni dia guna pada raspberry pi pico Okay. kita tahu MicroPython uh, micro python pun ada pada board-board yang lain so yang yang lain tu saya tak pasti compatible ke tak uh, tapi yang ni dia gunakan uh, raspberry pi pico so dia ada bagi lah step-step dia macam mana uh, dia perlu ada bridge lah macam macam penghubung dia dia ada bagi sekali file tu so kita perlu ada includekan sekali file tu baru dia boleh uh, macam translate lah ataupun dia boleh baca library-library circuit python so um memudahkan kitalah kalau kita nak buat apa project menggunakan micro python tapi library tu hanya ada pada circuit python saja Uh, dan saya boleh kata library-library uh, circuit python ni kebanyakannya uh, dia banyak tertumpu macam device-device i2c yang melibatkan communication kan Okay ada address ni address tu register ni register tu lah. so yang tu tak payah pening-pening so boleh guna terus library and then uh, yang melibatkan display so dua ni lah yang saya suka i2c dan juga yang melibatkan display so uh, library memang ada banyak dekat circuit python Okay, so boleh guna. Sebab kita tahu display especially yang bahagian grafik tu oi oh nak handle, nak susun font dia semua kan nak display so memang susah lah. So dengan menggunakan library pada circuit python ni dah sangat membantulah. Okay soalan daripada Muhammad Syarizal, Muhammad Noor. Ada ke certain project atau keadaan yang memerlukan kita menggunakan micro python atau circuit python? <tuh> Uh, uh, sebenarnya dia tak ada, dia bukan uh, keadaan tu macam mana eh? Mungkin saya boleh bagi contoh yang lain lah. Okay, kalau kita um, beli satu device, uh, paling senang Raspberry Pi Pico ni lah. Dia boleh micro python, boleh circuit python. So, and then kita nak buat satu projek, kita search dan kita jumpa satu tutorial tutorial tu menggunakan MicroPython ataupun CircuitPython. Ha, so kita kena ikutlah. <laughs> kalau kalau tutorial tu guna MicroPython, kita nak tak nak kena install MicroPython pada board dan kita baru boleh gunakan kod-kod uh, tutorial tu. Ha, kalau tutorial tu dalam CircuitPython, kita kena install CircuitPython dekat board baru kita boleh guna kod tu. So dia uh, macam tu sajalah. Tak adalah sampai betul-betul terikat ke apa ke. Ha, kalau macam uh, next tutorial, Berlawanan pula, first tadi kita guna micropython, next tutorial circuit python pula. Tukarlah, tak ada masalah boleh tukar. Uh, tapi kena install dulu lah, circuit python ataupun micropython pada bot tu dulu baru kita boleh tulis coding uh, dalam micropython ataupun circuit python. Okay. Tapi untuk sekarang uh, saya personally memang uh, banyak fokus kepada circuit python sahajalah. Okay. Banyak fokus pada circuit python saja sebab uh, macam saya katakan tadi ada banyak advantage lah untuk script python uh, community dia pun sangat agresif uh, sangat aktif dan uh, dia punya documentation dia bagus ada banyak reference boleh refer and then uh, Dari segi guna dia memang sangat beginner friendly lah saya suka Okay, sometimes sampai dah biasa sebab script python ni kita save dia dia terus run kan sampai rasa, sampai rasa bila <laughs> uh, buat projek Arduino especially macam ESP32 lah. ESP32 dia punya compile tu memang agak lama kan. Oh, memang rasa slownya. <laughs> Dah biasa sangat guna sikit Python. Eh. tu yang kelebihan dia lah. Okay, tapi itu uh, bergantung lah. Bergantung pada apa yang anda refer. Eh. Alright, so sampai di sini dulu. Okay, so kita akan jumpa lagi. Uh, insyaAllah pada Ahad depan. So, saya dah tukar live klinik ni kepada hari Ahad. So Jumaat tak adalah. Okay, jadi terima kasih semua. Assalamualaikum.